ada pengalaman misteri tentang apa ni? Silakan. Ada, apa saya nak cakap, alhamdulillah. Dah banyak kali kau tak dapat lah. Oh. Jadi ni dapat tembusi eh. Jadi yes. Pengalaman tentang apa ni? Okey, ini berlaku waktu tu saya mendengar satu. Jadi apa ni, waktu tu nak masuk maghrib lah. Jadi saya mati-mati minta arwah mak saya duit nak pergi kat Esso tau. Habis saya minta arwah mak saya, saya nak beli apa ni, time tu tengah hot ada chicken roll lah. Habis mati-mati pergi. Arwah bapak cakap jangan. Saya cakap mati-mati nak juga. Okey, jadi bila saya turun, kebetulan tu saya jalan belakang rumah saya. Time tu saya tinggal kat Mempati Road. Jadi bila jalan kat belakang, sekali saya macam satu tempat tu, saya tak tahu tempat situ macam angka ke tidak, saya tak tahu lah. Tapi di sudut tu ada satu perempuan. Perasaan saya exactly macam kakak angkat saya. Jadi bila saya jalan-jalan, saya cakap, Kak Ita, Kak Ita. Dia duduk diam aja. Oh, tak layan lah. Dia tak layan lah. Habis tu saya cakap, tak apa, Kak Ita sombong. Besok datang rumah, dia tak layan lah. Habis saya dah beli. Tapi saya tegur hati, waktu tu saya tak nak jalan tempat situ. Saya terus jalan belah depan. Okay. Jadi, keesokan harinya dengan kuasa Allah, kakak angkat saya datang. Lepas dia balik kerja. Habis saya pun macam tak layan dia lah. Habis dia cakap, asal tak nak layan? Habis dia cakap, dah lah Kak Ita sombong. Semalam duduk sorang-sorang, panggil-panggil, buat bodoh je. Dia cakap, kau yang betul. Panggil Kak Ita, tak layan. Habis sekali dia cakap, adik, kakak kerja. Balik kerja, terus balik rumah. Jadi bila saya cakap macam itu, bapak saya diam lah. Jadi semenjak daripada hari itu, benda-benda yang macam kat luar, macam ada macam kakak ke apa ke, saya dapat rasa. Kadang-kadang boleh berbual dengan benda tu. Jadi anda boleh rasakan ada benda-benda itulah eh. Saya. Jadi yang anda nampak tu bukan kakak anda. Jadi bila anda kata anda nampak, dia tak percayalah. Dia tak percaya. Pelanduk dus rupa agaknya lah eh. Boleh kata eh. Terima kasih Khatijah. Okay, assalamualaikum.